Bismillahirrahmanirrahim. Berkata Baba Abu Kutaibah Rashidi Abdul Rahman Al-Fatani dalam kitab dia Kesilapan Wahabiyah tentang Masyailah Khilafiyah Sehinggalah perkataan dia Muka surat 24 muka surat 24 kita mengaji kitab ni ambo dak sebut semacam doh kita mengaji bukan nak gi cekoh orang bukan nak gi balah dengan orang masyarakat Islam ni dak balah paruk doh bola tambah perbalahan jadi kita mengaji kitab ni kita nak tahu gapo dio hok kita buat adakah salah adakah bercanggah dengan keinginan Tuhan bercanggah dengan Quran bercanggah dengan hadis Maka kita buat talking, kita mengatik, kita tahlil ni, berdosa kodok. duk. Ataupun boleh pahala kau lagu mana. Ha, kita ngaji untuk tu saja, bukan nak pergi buah kedai kopi. Pergi cabar, mana wahabi, bahasa perkakas wahabi ni, Ambo nak pergi berdebat dengan dia. Bawa tu kat kitab, buah-buah. tu bukan budaya kita, pergi jekuh orang. Menimbulkan suasana, jadi baloh lagu tu. Orang-orang awam pula tengok orang agama duduk baloh. Jadi tujuan orang agama adalah memberi penerangan. Adakah amalan-amalan masyarakat di Malaysia ini salah, berdosa, maka dia memberi penerangan hujah dan dalil. Sebab tu pokok kita tak berdebat. Berdebat ni kerja eh nak cari benar dengan kalah, bukan nak cari kebenaran ataupun kesilapan. Nah, berdebat ni bismillah niat nak benar. Doh, bukan nak cari kebenaran. Eh? Beza tu benar dengan benar. Kadang-kadang orang yang benar kalau tengok orang kapung amalan dia benar. Dia mengatik, dia buat tahlil. Tapi mari kakak Wahabi mari duk syarah dia tak boleh nak jawab. Oh kalah dia. Oh amalan awak salah. Sebab apa? Awak tak boleh jawab. Cedai duk ikut orang-orang tua dulu. Ha, dia nak syarah kepada pokcik-pokcik tok bela tok imeh. Akhir sekali tok bela pun ikut Wahabi. Sebab Sebab dia kata dah untuk bila ah, oh, itu tu benar, maka amal kena ikut. Benar lain, lah, benar lain. Lah, maka amalai, amalai. Bi Beri biasa ehnya, yang diasahkan oleh ulama tempat kita, amalai tu ada hujuh dan ada kebenaran dia. Nah. Lepas oh. tu wahabi, mari syarah, dia tak jumpa. Minta hidayah berlaku, supaya untuk diri kita dan untuk diri dia. Nah. Eh dia ngaji tanah harap, Eh Abu Jahal bukan ngaji duduk tanah Arab nah. Kecik Arab biso lagi. Apa pun kaitan duduk tanah Arab dengan kata bisonya. Eh, pelik sungguh. Bukan nilai dia. Bukan kayu uku dia. Kita nak buat lagu tu. Jadi, Hok kita buat selama ini ada hujah, ada dalil. Saya tak tahu, suku pasar. Neh, ha. Oh. Oh, ni duk tanya orang kapung. Tanya mak cik. Macam tanya budak-budak, duk isak gel. Ha. Dia mau duk ngatik lagu mana dalil. Nya tak boleh jawab lah. Nah. Ulama dah isi dah dalam kitab dia. Nah. Jadi tak usah duduk bimbang. Amalai-amalai kita ada dalai, ada hujung. Ini ha, kita nak belajar ni. Tujuannya supaya kita rasa tenang dalam buat amalai kita. Tak rasa apa-apa. Ni mari ustaz wahabi. Sebutin masjid ikut dia. Tak tahu buat apa. Tak email pun tak boleh nak jawab. Dah. Masuk ngaji dulu duduk makan roba. Duduk tidur. Orang duduk baca kitab dia tidur. Wah jadi tu imam, wah tak boleh jawab habis, kok, takut habis. Ha, ha. pendapat ulama tentang talqin. Ulama ni orang yang pandai Al-Quran dan pandai hadis. Hai, hamba tak si pagai ulama, hamba nak pegang Quran dan hadis. Allahu Rabbi. Patu dia mau mengaji Quran hadis melalui siapa dia? Melalui Nabi direct ke dia mau ambil daripada ulama? Oh, saya ambil. Ulama, hok demo nok demo ambil pula. Hok demo tak sid. Ai, demo ni jadi ada banyak karuk pada otak karuk ni. Pas lagu mana? Ha okay. Al-Quran. Tengok Al-Quran ni. Bapa sahabat dulu tak ambil Al-Quran direct. Sahabat dulu ambil Al-Quran direct. Dok. Dia pergi tanya Nabi juga sepatuh. gapo dia maksud Al-Quran ni? Setara sahabat pun tak mengambil Al-Quran direct. Kena pergi tanya Nabi. Maka timbulah hadis-hadis yang mensyarah ke Al-Quran. Sebab tu Al-Quran tak boleh pergi direct. Lepas tu hadis pula. Oh, saya nak pergi hadis kalau aku tu. Al-Quran juga tak boleh. Tak, sebab sahabat pun tanya Nabi. Syarah dia juga apa dia. Alamahul bayan. Allah Ta'ala mengajar ke Nabi Muhammad. Penerangnya. Nak terai Al-Quran. Ingat mudah Al-Quran. Sahabat dulu tak berani pergi direct. Tanya sahabat. Hadis pula. Hadis pula kena tanya ulama gapo dia maksud hadis nabi nah eh. ha, jadi kita pergi belako al-Quran ah yang disyarah oleh hadis hadis yang disyarah oleh ulama Jelah. lalu, tu ni tak usah pergi ulama pas nak hari hadis nak siapa dia nak syarah al-Quran hadis juga syarah hadis siapa dia nak syarah pula ah sudah maka ulama lah baru faham betul nah eh. ha ni nak biso kita bukan nabi Setara sahabat pun kita Rasulullah. Apa dia maksud Al-Quran ni. Ada sahabat apabila ayat Al-Quran kata. Atta ya yata khaitul abiyadu minal khaitil aswadi. minal fajri. Sehinggalah nyata benih hitam daripada benih putih. Maka ada seorang sahabat pergi cari benih dua orang. Benih putih, benih hitam letak bawah batang. Letak bawah batang, malam-malam akak tengok. Dekat maghrib, akak tengok. Ai, hey, nampak hok hitam ke nampak hok putih? Ah, pelik. Akhir sekali dia tak nampak ambo buat lagu mano. Ayat Quran tu kata sehingga nyata benda putih benda hitam lagu mano? Eh? Kita tanya Rasulullah. Eh, hey, tu sahabat kita tanya Rasulullah. Orang Arab satu bangsa dengan Nabi. Nah, eh, tiba-tiba kita tanya Rasulullah. Apa, -apa tak pergi Quran hadis direct yang Rasulullah ada tak berani. Maka Rasulullah kata maksud benda putih benda hitam ni matahari. Nampak dah fajar sodik tu joloh habis dah lah. Tak boleh makan dah lah. Apabila masuk benda itu, yakni maghrib. Mu jangan duk ambil benda putih, benda hitam, tak ada kaitan. Ha, tengok. Lepas kita, kok jenis otak kelabu zaman lah ni. Ne, ngaji tinggi setara mana, kalau peher tu tak habis, tak boleh pakai juga. Ne. Jadi, kita duk amalkan Talkin. talking. Gapa dia pendapat ulama? Nah, Ulama ni orang alim. Orang alim hok kita ambil pula yang diiktiraf oleh dunia. Ni orang alim, orang kampung, dia tak percaya dia. Dok curi telur itik. Nah. Dia dok nipu masyarakat. Kehidupan dia penuh dengan tipu-tipu saja. Bukan kerana agama. Nah. Bawa agama nak kepentingan, nak duit, nak gapo dia, nak gaji, nak gapo dia. Tiba-tiba nak banding perkataan dia dengan ulama. Kata Imam Nawawi dalam kitab dia Syarhul Muhazzab. Syarhul Muhazzab muka surat 303 juzuk kelima berkata ia qala jama'atu min ashabina yustahabbu talqinul mayyiti akiba dafnihi. Artinya kata Imam Nawawi beberapa jemaah kumpulan daripada ashab kami yakni ulama yang bermazhab Syafi'i Ramalah sekumpulan. Katanya dia apa? disunak ke. Yakni apabila disunat, benda tu dapat pahala dia. Kena pahala. Disunat ke talking mayat setelah dikebumi ke. Oh, tu jelas tu. Ada ulama. Tak sedap bimbel lah. Marilah orang bukan ulama. Orang PhD. hok gapa dia. Doktor mufti. Orang gapa dia. hok bukai ulama. Title jawatan. Tak sedap kira lah. Title jawatan tu. Eh, Orang jahil atas muka dunia letak jawatan sealing-aling. Tak jadi aling pun. Jawatan tu asok kira. Hak ni ilmu dia diintirah ulama. Dia kata apa dia? Sunat talqin. Kenapa sudah? Kita duduk talqin tak sudah cara ke orang lain. Eh, kita ikut pendapat ulama. Kita tak pandai ni. Kita tak boleh bijak sendiri. Kedua, disebut ke dalam kitab Tuhfatul Habib ala syarhil khatib. Juzuk dua, muka surat 582 wa yusannu talqinul mayyiti liqaulihi ta'ala wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin artinya dan disunatkan talqin mayat kerana firman Allah Ta'ala maksudnya dan tetap tekunglah engkau memberi peringatan sentiasa beri peringatan kerana sesungguhnya peringatan itu mendatangkan faedah kepada orang yang beriman. Memberi peringatan kepada orang yang hidup, memberi peringatan kepada orang yang mati, oh juga memberi manfaat. Nabi tak sebut dalam ayat ni kata manfaat kepada orang mukmin ketika hidup, tak ada sebut. Ketika mati, oh jadi apabila tak sebut ketika hidup, ketika mati, peringatan itu beri manfaat. Maka talqi ini nak beri peringat kepada orang mati. Nah, ingat perjanjian dia, ingat akidah dia. Nak beri peringat gitu. Ya, bukan nak main ngajar, nak suruh jadi ahli mufti Disebut dalam kitab At-Tajwal Iklil. Juzuk yang kedua muka surat 375. Wa qala Ibnu arabi iza udkhila al-mayyitu qabrahu fa innahu yustahabbu talqinuhu fi tilka sa'ati wa huwa fi'lu ahli al-madinah as-salihin min al-akhyari li annahu mutabiqun li qawlihi ta'ala wa dhakkir fa inna dhikrata fa'ul mu'minin wa ahwaju ma abdu ila tazkiri billahi inda su'alil malaikah maksudnya berkata ibnul arabi oh. Ibnu Arabi ni ulama mazhab Maliki tak silap hamba. Nah. Apabila dipermasukkan mayat ke dalam kubur, maka sunat ditalkingkan dia pada demikian itu saah pada ketika masa tu sunat talqin. Dan ia itu kita ambil mana? Ia itu perbuatan ahlul Madinah yang solihin. Perbuatan hujah mazhab Malik perbuatan yang dibuat oleh orang yang duduk di Madinah jadi hujah. Kerana Rasulullah pernah duduk di Madinah dan meninggal di Madinah. Semua amalan orang Madinah biasanya dia tengok Rasulullah buat. Ketika Rasulullah meninggal, sahabat beribu duduk di Madinah. Maka anak-anak sahabat belajar dengan pok dia. Pok dia semaya, dia belajar dengan Rasulullah. Maka amalan pok-pok Madinah ni jadi hujah. Kalau lah orang Madinah pun buat talqin. Orang ahli Madinah. Bererti dia tengok siapa dia. Contoh orang Madinah. Madinah ni maka jadi hujah. Bukit Hoklah ni deh, Bukit Universiti Madinah. Kau buka bukit tu. Eh, buka. Hak ni orang, orang Madinah. Hak jamai dulu. Hak soleh-soleh pula. Hak tak pakarnya ada. Tetapi. Hak soleh-soleh buat amalan lagu eh. tu dan iaitu perbuatan ahlul Madinah yang salihin. Kerana itu adalah mutabakoh dengan firman yakni bertepatte dengan firman Allah Taala wa zakir fa inna zikra tanfa'ul mukminin. Terlebih berhajat bagai yang ada hamba itu kepada tazkir dengan Allah pada ketika soal malaikat. Maka memberi peringatan ini beri manfaat. Maka bila hak paling perlu sangat beri peringatan ketika al-qain ketika disoal oleh malaikat. Atas muka dunia penting juga orang okay, peringatan kita, tapi bila hak paling penting sekali ketika disoal oleh malaikat. Disebut di dalam kitab al-Kafi fikhi fi fikhi Ibnu Hanbal wallahu a'lam.